Hai, saya Zara. Hari ini saya akan share dengan korang macam mana nak buat VFX macam ni. Alright, jom ikut saya. Hai korang, hari ni saya akan share dengan korang macam mana nak buat motion graphic macam ni. Okey, kalau korang tengok kat sini, mula-mula akan ada gambar DP Asfa dulu keluar. Kita akan buat benda yang sama. Korang boleh tekan shortcut key Ctrl-T untuk teks dan korang boleh type je nama Asfa. Saya akan tukar font teks Asfa ni pada Helvetica. Okey, next kita akan tukar warna teks ni pada warna putih. Dan korang boleh tekan shortcut key S iaitu scale untuk kecilkan teks Asfa ni. Seterusnya, kita akan drag gambar Asfa dalam composition kita. Kalau korang tengok kat sini, kita nak crop bahagian kepala dia je. So, saya akan select Eclipse tool dan saya akan maskingkan pada bahagian kepala Asfa je. Seterusnya, kita akan tambah stroke putih pada keliling bulatan stroke ni. Korang boleh tekan right click dan select layer styles dan tekan stroke. Dan korang boleh buka stroke korang dan tukar color kepada warna putih. Alright, untuk teks Asfa ni, saya akan rapatkan sikit sebab dia nampak macam besar sangat. Okey, lepas ada gambar DP, mestilah kena ada chat. Jadi, saya akan tambah chat Asfa dekat bawah gambar DP dia. Kalau saya akan tambah chat macam Asfa nak tanya diorang nak makan kat mana. So, saya akan tulis makan mana. Alright, seterusnya, apa yang korang perlu lakukan ialah korang perlu create satu box notification untuk diorang. Korang boleh select ellipse tool tadi dan korang boleh tukar kepada rounded rectangle tool. Alright, tanpa select mana-mana layer, korang perlu create satu text box notification untuk diorang. Dan korang boleh drag je layer text box tu ke bawah. And make sure layer text box tu ada atas pada video korang. So kalau korang tengok kat sini, kita nak fill biru ni je instead of ada stroke kat luar. Kalau korang nak buang stroke ni, korang boleh select je text box korang dan korang boleh kosongkan je jumlah bagi stroke. Alright, untuk layer box korang, korang boleh tekan right click dan renamkan dia kepada text box. Dan korang boleh dragkan je text box ni bawah layer teks makan mana. Next, ada lagi satu teks yang kita akan tambah. Korang boleh tambah satu teks baru dan kita akan tulis just now. Yang kita akan letak dekat hujung text box kita. Kalau korang tengok kat sini, dekat teks just now ni jarak dia macam terlalu rapat sangat. So kita akan jarakkan sikit sampai -12. Apa lagi yang kita akan tambah ialah dekat text box ni, kalau korang tengok dekat hasil akhir, ada satu anak panah yang menunjukkan macam chat ni ialah daripada Asfa. So kita akan create anak panah tu. Korang boleh tekan shortcut key G iaitu pen tool dan korang perlu select text box korang dan korang boleh lukis je anak panah korang ni. Kalau korang nak adjust lagi anak panah korang, korang boleh buka je content text box korang dan korang boleh select shape 1 dan korang boleh adjust je size anak panah ni. Next, kita akan tambah linear wipe pada text box kita. Korang boleh pergi pada effect dan preset dan korang boleh search linear wipe. Seterusnya, korang boleh drag je linear wipe ni pada text box korang. So, kita akan fadekan kau-kau kita punya linear wipe ni. Kalau korang nak cantikkan sikit, korang punya text box ni, korang boleh tambah satu stroke. Korang boleh select je pen tool korang. Kita akan tambah lebar stroke kita sampai 6. Dan kita akan tukar warna stroke kita pada warna putih. Dan untuk fill, korang boleh disablekan je fill korang. Next, korang boleh create stroke korang dengan tekan hujung kiri dan kanan text box korang. And kalau korang tengok kat sini, akan ada satu stroke yang terhasil pada text box korang. Next, kita akan tambah linear wipe pada kita punya stroke. Alright, next, korang boleh tambah transition completion dan korang boleh fadekan korang punya text box. Alright, kalau korang tengok, design korang punya text box akan nampak lebih minimal. Untuk text box ni pula, korang boleh tukar je blending mode dia kepada screen. Okey, kita akan create dua pre-composition. Yang pertama, kita akan buat pre-composition bagi DP Asfa je. Manakala untuk yang kedua, kita akan buat pada text box ni dan chat Asfa. Kenapa kita nak buat dua pre-composition? Sebab kita nak tambah dua efek yang berbeza pada gambar DP Asfa dan text box ni. Kalau korang tengok video yang tadi, untuk DP Asfa, kita akan tambah efek masking. Manakala untuk text box ni pula, kita akan tambah efek transform iaitu scale, position dan opacity. Untuk stroke ni, korang boleh renamkan je kepada stroke. Alright,
So kita akan mulakan pre-composition kita. First, kita akan select DP Asfar dan text Asfar. Next, korang boleh tekan Ctrl+Shift+C dan korang boleh renamekan kepada DP Asfar. Dan korang boleh tekan OK. Seterusnya, kita akan select yang selebihnya iaitu text box kita dan korang boleh buat benda yang sama pada text box kita. Dan kita akan renamekan dia kepada text box. Kita akan munculkan gambar DP Asfar ni pada saat yang kedua. Untuk masking layer Asfar, korang boleh select rectangle tool. Dan korang boleh masking layer DP Asfar. Next, korang boleh tekan shortcut key M untuk tengok masking korang dan korang boleh onkan mask path. Seterusnya, korang boleh tarik current time indicator korang ke belakang dan korang boleh select mask korang dan tarik mask korang ke atas. Alright, next, kita akan tambah efek feather pada masking kita. So, untuk add feather, korang boleh tekan shortcut key double M dan korang boleh tambahkan mask feather korang pada 26%. Kalau korang tengok kat sini, pada awal keyframe, ada tertinggal gambar DP Asfar ni sebab kita dah feather kan. So, korang boleh select mask path dan korang boleh naikkan sikit korang punya mask. Masking korang akan nampak lebih nice kalau korang tambah mask feather. Settle bagi bahagian masking gambar DP. Okey, kita akan teruskan kepada efek text box kita. Alright, kalau korang playback, korang akan nampak revelation mask ni akan jadi lambat sikit. So, kalau korang nak cepatkan, korang boleh tarik keyframe yang pertama dan bawa dia ke depan. Seterusnya, kita akan adjust anchor point bagi text box ni. Kalau korang tengok kat sini, sekarang anchor point tu ada dekat tengah-tengah text box ni. So, kita nak alih anchor point ni dekat hujung bawah kanan text box. Okey, apa beza dia kalau kita alih anchor point tu kat sini? Beza dia adalah, kalau korang tambah transform, pergerakan text box korang akan berpandukan anchor point yang korang setkan tu. Kalau saya resizekan text box ni, size text box akan bergerak mengikut anchor point yang kita setkan. Next, pada saat yang sama, saya akan tambah efek position pada kita punya text box. Seterusnya, saya juga akan onkan toggle keyframe bagi opacity. Alright, untuk tengok ke semua keyframe yang telah kita setkan tadi, korang boleh tekan huruf U. Next, korang boleh tarik current time indicator korang ke belakang dan korang boleh scale down korang punya text box dan korang boleh dragkan dia pada phone korang. Text box ni akan bergerak dari bawah dan slide ke atas dan seterusnya ia akan slide ke kiri. Dan semasa text box ni masih berada pada phone, pada waktu yang sama, saya akan kecilkan sikit text box kita. Alright, saya akan tambah keyframe yang keempat untuk scale. Kalau korang tengok kat keyframe akhir sekali, jumlah dia adalah 74%. Saya akan tambah satu keyframe yang baru yang mana jumlahnya tak jauh beza pun dengan keyframe terakhir. Jadi, saya akan buat keyframe yang keempat ni sebanyak 70%. Alright, next, korang boleh drag keyframe opacity yang korang telah setkan tu ke depan dan korang boleh tambah satu keyframe yang baru untuk opacity pada awal keyframe dan korang perlu setkan opacity korang pada 0%. Okey, sekarang kita akan mula track kita punya footage. Korang boleh pergi pada animation dan korang boleh tekan track motion. Okey, kalau korang tengok kat sini, akan keluar satu track point yang berbentuk kotak kecil macam ni. Next, kita akan tambah satu lagi track point yang mana korang boleh tick je dekat kotak rotation ni. Jadi, keluarlah dua track point iaitu track point 1 dan track point 2. So, apa kita nak buat dengan track point ni? Okey, cara untuk gunakan track point ni ialah korang perlu drag kotak track point ni pada tempat yang korang nak track. Saya akan drag kotak track point ni dekat hujung phone kita. And seterusnya, saya akan drag track point yang kedua pada hujung kanan phone. Korang kena cari edges yang sharp supaya tracker ni dapat track korang punya phone. Untuk track korang punya phone ni, korang boleh tekan je analyze forward. Bila korang tekan je analyze forward ni, dia akan terus track pergerakan phone korang. Okey, settle tracking bagi phone Asfar. Next, apa yang korang perlu lakukan ialah korang perlu tekan right click dan korang perlu create satu null object. And then, korang perlu tukar edit target korang kepada null yang korang baru create tu. And then, korang boleh tekan OK. Next, korang boleh tekan apply. Alright, langkah terakhir yang kita akan lakukan ialah kita akan pairingkan text box dengan DP Asfar ni kepada null kita. Korang boleh tarik je benda bulat ni and korang boleh linkkan je dekat null korang. And kalau korang play back, korang akan nampak text box dengan DP Asfar ni follow je pergerakan phone Asfar. Alright, next, korang boleh lakukan perkara yang sama pada Cik Zara, Amir dan Ilyas. Dan hasilnya akan jadi macam ni. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang tengok banyak lagi video macam ni, korang boleh follow IG saya. Dan sila subscribe MTAS video ni.
And kalau korang nak tahu banyak lagi pasal pembikinan video, korang boleh layari website mtas.co.com. Jumpa anda di sana. Bye-bye!